Bagi? Nah, bola tu dengan perubahan friendly itu pun. Saya perlu jelaskan, kita berdapat semalam surat tu dan ini kadang-kadang terjadi. Jadi dia apologize dan presiden dia call saya dan dia pun hantar surat. Tapi saya beritahu pada presiden tu, I'm not happy because they put dalam social media dulu. Dia patut beritahu saya dulu ataupun misalnya general secretary untuk buat. Jadi dia buat tu semua dan buatkan people, fan ataupun media pun tertanya dan kita pun tahu. Dan kita pun baru dapat convention pagi ni setelah kita nak contact dia, bukan senang dekat Yemen tu. Tapi okey. Jadi nasib baik kita terus, saya dah daripada keluar daripada media sosial, saya dah suruh staff tu dengan Kim Panggun to get other solution. The best solution, Papua New Guinea coming, dia from Singapore dan dia dah confirm untuk datang semua. Kita tak ada kerana banyak tim yang dah penuh dengan jadual semua, kita lambat. Jadi nasib baik still lagi FIFA dalam tayar FIFA punya kalender dan ranking dia dua je beza. Yemen 157 eh. Yang ni 159. Okey, kita dah terpaksa masuk. Daripada kita tak ada tournament, daripada tak ada kita team untuk masuk. Daripada draw, kita ada dua negara Arab. Memadai kalau sekadar Timor Leste, walaupun kita tahu kesukatan masa. Timor Leste? Papua. Macam saya katakan tadi, kita tak ada masa because Yemen pull out. We have a planning for September different. Oktober pun strong team. Kerana pemilihan ni semua, ini ada pemilihan coach. Coach ni nakkan kita ni akan selain daripada FIFA point kita dapat daripada ranking, kita pun nak, dia nak go macam makin lama dia boleh kuat. That's why Disember nanti dengan Januari kita akan lawan team kuat. Saudi antara team yang dah hampir confirm tu yang kita akan announce semua. Jadi hanya case ni Yemen ni kalau boleh kita nak cik lay Arab, tapi semua dah habis slot because tak, masa tak ada. Because pada awal Jun, middle of Jun ni kan dia punya calculator semua dah close, dia punya semua dah close dia. Nasib baik kita dapat. Kalau tak, kita langsung tak dapat team dengan sana. Okay? Datuk, negara jiran kita berlawan dengan Argentina. Okeykah FAM rasa tercabar? Saya, Brazil nak lawan dengan saya. Masa FIFA Council member dia duduk semua. Saya kata saya tak nak. Bukan masa ni semua. Kalau kita nak buat perlawanan, perlawanan untuk menunjukkan situ, saya boleh buat. Tapi ini bukan masa dia. Kim Panggun tak nak. Saya nak cakap, you Brazil nak main dengan kita. Dengan apa? Dia sama FIFA Council dengan saya. Saya kata, no, not this time. Ada right time. You just simply nak main dengan dia untuk popularity. That maybe you get other people dengan dia semua. In fact, kalau saya nak tanya dengan you, daripada tahun lepas, Argentinanya Vice President dan juga dia punya people strong from Argentina President, dia dah kata, dah invite me. From last, bila saya... Not this, if you are last year dia dah invite saya. I have also good connection Argentina. Tapi Kim Panggun tak mau. Dia nakkan betul reality punya team. Dengan reality punya team.